Okey, ayat ni saya rasa semua orang pernah dengar. Boleh kata antara ayat Al-Quran paling famous kat dunia. Tapi, jujur cakap pernah tak kita stop sekejap dan betul-betul hadam apa maksud dia? Jom, hari ni kita bedah siasat ayat ni satu perkataan, satu perkataan. Anda dah sedia? Ha, inilah dia terjemahan yang selalu kita jumpa kan? Selalu sangat orang petik ayat ni sebagai bukti Islam tu tolerant. Bunyinya memang simple, straight to the point. Tapi kat sinilah masalahnya bermula. Ada satu isu yang agak besar dengan terjemahan ni. Cuba bayangkan, macam mana kalau perkataan paling penting dalam ayat tu, perkataan yang kita rasa kita faham sangat tu, sebenarnya salah terjemah. Dan maksud sebenar dia jauh lebih deep, jauh lebih radical. Ah, ha, inilah misteri yang kita akan cuba pecahkan sama-sama. Baiklah, jom kita start siasatan kita. Kita akan jadi macam detektif bahasa sikit hari ni. Klu pertama kita terletak pada satu perkataan. Satu je perkataan yang selalu sangat orang salah faham tapi ia ubah semua benda. Okey, sekarang cuba kita tengok teks Arab asal dia. Dia sebut la ikraha fi ad-din. Perasan tak? Dekat sini, Al-Quran tak guna pun perkataan agama. Tak ada. Dia guna perkataan ad-din. Nampak tak ada al kat depan tu? Itu yang buat dia spesifik. Bukan sebarang din, tapi din yang itu. Jadi, persoalan besar dia sekarang, kalau bukan agama, apa benda sebenarnya din ni? Ha, ah, soalan ni lah yang jadi kunci untuk kita faham semua ni. Sebab jawapan dia, percayalah, ia akan ubah terus cara anda pandang ayat 2.256 ni. Okey, sebelum kita dive in lebih dalam pasal din ni, kita kena check dulu clue nombor dua kita, iaitu perkataan paksaan atau dalam Arabnya ikra'ah. Kena ingat, Al-Quran ni bila dia guna satu perkataan, dia memang maksudkan betul-betul akar kata untuk ikra'ah ni ialah KRH atau karaha. Senang cerita, akar kata ni pasal pertembungan antara apa yang kita rasa kat dalam dengan apa yang jadi kat luar. Dia gambarkan perasaan bila kita... Dan kat sinilah kita nampak betapa detailnya al-Quran. Dia bezakan dengan sangat jelas antara dua jenis kebencian ni. Satu, rasa tak suka dari dalam. Contohnya macam dalam ayat pasal perang ni, Tuhan akui memang fitrah manusia untuk tak suka berperang. Itu okey. Tapi, yang kedua, paksaan dari luar. Yang ni al-Quran larang habis-habisan. Macam dalam ayat pasal pelacuran ni, nampak tak beza dia? Lepas tu ada pula ayat ni yang bagi satu soalan retorik yang peh memang padu. Dia macam tanya, "Hello, kalau Tuhan sendiri pun boleh je nak buat semua orang beriman serentak tapi dia tak buat, kau siapa pula nak paksa-paksa orang? Fikir logiklah. Kepercayaan sejati mana boleh datang dari paksaan? Mustahil kan?" Jadi, apa poin penting kat sini? Bila al-Quran berdepan dengan orang yang tak setuju atau tak suka, solusi dia bukan paksa, bukan. Solusi dia ialah penjelasan, terangkan sampai jelas sebab logiknya mudah. Kalau sesuatu tu betul-betul benar, ia tak perlukan kekerasan untuk diterima. Kebenaran tu sendiri dah cukup kuat. Okey, sekarang kita dah faham pasal paksaan. Jom kita patah balik ke clue utama kita tadi, beza yang super kritikal antara din dengan perkataan agama yang kita selalu sebut-sebut tu. Kalau kita tengok dalam al-Quran sendiri, perkataan din ni diguna dalam macam-macam cara. Contoh dalam cerita Nabi Yusuf, din al-malik tu maksudnya undang-undang raja. Dalam al-Fatihah pula, yaum ad-din tu hari pembalasan atau hari accountability. Ia juga berkait rapat dengan fitrah, iaitu sistem semula jadi alam ni. Dan yang paling penting, al-Quran cakap din ni cuma ada satu. Benda yang sama diberi pada semua nabi dan rasul dengan satu arahan yang sangat jelas jangan pecah belahkan benda ni. Dan ayat ni bunyinya macam satu amaran keras. Dia cerita apa jadi bila din yang satu tu orang mula pecah-pecahkan. Apa jadi? Ha, jadilah puak-puak mazhab-mazhab atau dalam bahasa moden kita agama-agama yang berbeza. Al-Quran sangat-sangat tak setuju dengan perpecahan ni. Okey, cuba tengok jadual perbandingan ni. Inilah bezanya antara din dengan agama. Sebelah kiri, din ni satu sistem accountability yang selari dengan realiti universal. Manakala agama pula selalunya jadi satu sistem peraturan dan authority yang dibuat oleh manusia. Din ni satu untuk semua, tak boleh pecah belah. Tapi agama, kita tahulah kan, berpuak-puak, bermazak-mazap. Din juga disebut tak ada kesukaran sebab ia ikut fitrah, ikut kesedaran. Agama pula kadang-kadang rumit, perlukan pakar dan yang paling penting, din tak boleh dipaksa, ia perlukan kesedaran. Agama pula selalunya dikuatkuasakan guna authority, guna social pressure, nampak tak? Beza dia macam langit dengan bumi. Okey, siasatan kita belum habis lagi, jom kita sambung. Bahagian seterusnya dalam ayat 256 ni, dia perkenalkan satu lagi watak penting. Watak inilah yang jadi punca kepada segala paksaan dan watak tu ialah tarut. Perkataan ni datang dari akar kata yang maksudnya melimpah atau melampaui batas. Jadi senang kata, tarut ni adalah apa-apa sahaja tak kisahlah orang ke, sistem ke, ideologi ke yang overstep the boundary, yang melampaui batas dan tuntut kuasa yang sepatutnya bukan dia punya. Dan cuba tengok macam mana Al-Quran gambarkan Tawgut dekat sini. Dia kata Tawgut ni macam satu sistem mahkamah alternatif. Tempat orang pergi cari hukum walaupun mereka dah diperintahkan dari awal untuk tolak beletu. tu. Soalan dia sekarang, fikirkan sekejap. Sistem apa yang selalu klaim dialah hakim mutlak, dialah penentu segala kebenaran. Sistem yang akhirnya bukannya bawa orang kepada cahaya ilmu, tapi kurung mereka dalam kegelapan dogma. Dan boom, kat sini lah semua kepingan puzzle kita bercantum. Momen aha kita. Ayat ni tak kata tak ada paksaan secara umum. Dia sangat-sangat spesifik. Tiada paksaan dalam din. Jadi, dari mana datangnya paksaan? Ha, ia datang dari luar din. Ia datang dari torut. Sistem-sistem autoriti yang letak diri dekat tengah-tengah. Jadi penghalang antara kita dengan kebenaran. Okey, sekarang kita dah ada semua bukti jom kita baca balik ayat 2256 ni dari awal sampai habis cuba dengar betul-betul anda akan dengar satu ayat yang anda rasa anda dah kenal lama tapi dengan maksud yang totally baru dengar ya tiada paksaan dalam din sesungguhnya telah nyata petunjuk yang benar dari kesesatan oleh itu sesiapa yang mengingkari tarut dan beriman kepada Allah maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada simpulan tali yang amat kuat rasa tak tiba-tiba setiap perkataan tu ada berat dia ada tempat dia kan? Jadi inilah flow logik ayat tu, step by step. Nombor satu, tiada paksaan atau ikrah dalam din, iaitu sistem accountability yang selari dengan realiti. Kenapa tak ada paksaan? Sebab nombor dua, petunjuk dah jelas, beza antara benar dengan salah dah terang. Jadi, apa tindakan logik yang patik kita buat? Itulah nombor tiga. Tolak Tauhud. Tolak mana-mana autoriti yang melampaui batas. Dan sebaliknya, beriman terus kepada Allah. Selaraskan diri dengan realiti. Ini ini ubah semua benda kan. Ayat ni bukan lagi sekadar satu slogan be nice to each other. Bukan. Ia sebenarnya satu kenyataan falsafah yang sangat radikal tentang apa itu kesedaran. Ia adalah satu penolakan total terhadap konsep otoriti agama yang memaksa. Sebab mesej dia jelas. Kesedaran sejati tak boleh dipaksa. Ia kena datang dari dalam diri sendiri. Dan akhirnya, ayat ni letakkan bola tu balik kat kaki kita. Secara individu, pilihan di tangan anda. Lepas semua dah diterangkan dengan jelas, kita kena pilih. Nak ikut yang mana? Sistem DIN, sistem accountability terus yang berasaskan kesedaran. Ataupun agama, sistem ciptaan manusia yang selalunya bergantung pada otoriti dan paksaan. Soalan tu terpulang pada kita semua untuk jawab.